Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajmain. Alhamdulillah, syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala kerana diberikan peluang lagi untuk kami Nadi Eksplorasi Masjid untuk membuat lawatan yang terakhir di salah sebuah masjid di daerah Temburong, iaitu Masjid Perpindahan Kampung Ratai. Di samping itu juga, ada aktiviti yang dijalankan di masjid ini, iaitu memberi sumbangan kepada orang yang memerlukan. Kami juga ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada orang yang telah mengulurkan sumbangan ataupun berjenis tenaga. Assalamualaikum, selamat petang. Dan hamba perambat saya Awang Haji Muslim bin Haji Saleh, pemangku Ketua Kampung Ratai, ingin mengucapkan penghargaan banyak terima kasih kepada Ketua Rombongan dan Rombongan sebagaimana program yang diadakan tengah hari tadi, iaitu bagi sumbangan kepada penduduk kampung yang memerlukan. Kami sekali lagi berlambang mengucapkan bagi yang menerima sumbangan punya banyak penghargaan dan terima kasih kepada yang pihak penyumbang dan ketua rombongan, khasnya itu Kupu SB pada tengah hari tadi. Nantikan episod yang baru yang akan bersambung pada musim yang baru. Dari itu, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.